Hai, Assalamualaikum semua. Video kali ini, saya akan membuat kek. Kek untuk raya haji. Kek marble, pandan coklat. Okey, jom tengok bahan-bahannya. 4 biji telur, saiz B. 110 gram gula halus. 13 gram ovalet, 60 gram susu pekat, 75 gram minyak jagung atau minyak masak, 155 gram tepung gandum, 1/2 sudu teh serbuk penaik. Okey, sekarang sediakan loyang saiz 7x7 inci. Saya guna cooking spray. Kalau tak ada cooking spray ni, sapu margarin pun boleh ya. Spray bahagian bawah dan keliling loyang. Kemudian boleh ratakan dengan menggunakan berus. Kemudian lapikkan bawah loyang dengan baking paper. Kalau korang nak letak kelilingnya dengan baking paper pun boleh. Saya biasa memang tak letak. Bagi sama rata ya baking paper dengan loyang tu. Okey, macam inilah kejadiannya. Jom mulakan. Pecahkan 4 biji telur. Masukkan gula halus dan juga ovalet. Mixkan semua bahan tadi. Mulakan dengan kelajuan yang perlahan. Kemudian tingkatkan kelajuan sehingga mencapai tahap kelajuan yang maksimum. Okey, mixkan sampai kembang dan gebu ya. Bila dah nampak gebu macam ni, perlahan-lahan kita turunkan kelajuan mixer. Masukkan susu pekat, minyak masak ataupun minyak jagung. Okey, mix lagi. Mix kejap je ya. Kita hanya nak sebatikan minyak dan susu tadi tu. Masukkan serbuk penaik. Masukkan tepung gandum. Sebelum masukkan tepung gandum, kena ayak dulu ya. Okey. Sebelum buka mixer, kita gaul-gaulkan dulu macam ni supaya tepung tak berterabur. Okey, dah boleh mix kejap je lagi. Mix lebih kurang 1 minit. Kalau tak nak guna mixer pun boleh. Guna sendok je. Okey, sekarang dah ready untuk diwarnakan. Sediakan 2 bekas kosong. Setiap bekas isikan 300 gram. Untuk perisa coklat, letak 2 sudu teh serbuk koko, 1 sudu teh coklat di molko. Okey, kacau-kacau sebatikan warna dan rasanya. Untuk perisa pandan pula, letak 1 sudu teh perisa pandan coconut, 1 sudu teh pewarna hijau apple dan 1/2 sudu teh pewarna hijau pekat. Okey, macam biasalah, kacau-kacau bagi sebati rasa dan warnanya. Sediakan loyang. Masukkan 1 sendok perisa pandan, 1 sendok perisa coklat.
Saiz senduk yang digunakan mestilah sama besar ya. Ulang-ulang buat sehingga habis. Selang-selikan pandan dan coklat ya. Tinggalkan dalam 4 sudu besar untuk lorekan di atas kek nanti. Tambahkan pewarna yang lebih gelap mengikut kesukaan anda. Okey, bila dah selesai letak warna, boleh dilorek menggunakan lidi. Hentakkan beberapa kali untuk membuang udara di dalamnya. Panaskan oven terlebih dahulu selama 10 minit. Masukkan kek di tingkat yang paling bawah. Bakar pada suhu 160 darjah Celsius selama 50 minit atau bergantung juga pada oven masing-masing ya. Bila kek dah masak, keluarkan daripada oven. Kikis dengan pisau tepi-tepi loyang supaya senang nak keluarkan nanti. Alaskan papan kek dengan baking paper. Letak papan kek di atas loyang dan terbalikkan loyang. Angkat loyang, tarik baking paper daripada kek dan buang. Lapikkan papan kek dan terbalikkan semula kek ya. Begini. Okey, boleh buang baking paper tu. Okey. Jom mulakan pembedahan. Tengok apa yang tersembunyi di dalamnya. Tengoklah macam ni lah. Rupa bentuk dia. Korang rasa okey tak? Tu dia. Sekarang kita test pula kelembutan dia. Tengok. Lembut ke tak lembut tu? Lagi sekali. Sebelum makan, kita susun dulu dalam pinggan. Sesi fotografi. Lagi sekali dah dia nak testing. Dia tak puas hati lagi. Lembut ke tak lembut? Lembut ke tak lembut tu? Okey. Dah boleh makan. Okey. Selamat mencuba. Dan selamat Hari Raya Aidiladha. Siapa yang nak rasa kek ni, jemputlah datang ke rumah. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum. Bye.